Beralih ke perkembangan terkini COVID-19. 1,240 kes baru dilaporkan hari ini. Kes harian tertinggi sejak penularan pandemik COVID-19 di negara ini. Yang menjadikan jumlah kumulatif kes positif 27,805. Jelas Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, daripada jumlah itu terdapat 2 kes import yang mendapat jangkitan luar negara. Sejumlah 508 kes, iaitu 41% pada hari ini adalah daripada kluster penjara Kepayan, iaitu 439 kes, kluster Seberang Perai, iaitu penjara Seberang Perai, 57 kes, kluster Benteng Lahad Datu, 7 kes, kluster penjara Tapah, 4 kes dan kluster penjara Tembok, 1 kes. Kes-kes ini memang terasing di dalam kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan.